stiker Maxim tu wajib tampal atau tidak? Baik, jom saya akan jawab soalan ini. So, jadi ini adalah kenderaan yang saya guna sepanjang saya buat job sebagai pemandu Maxim. Dan kalau korang tengok di kenderaan saya ni, saya tak tampal apa-apa stiker e-hailing. Okey, walaupun saya memang kadang-kadang buat kerja ni full time, ada kalanya saya buat part time. Tetapi walaupun kalau anda tampal stiker, dia ada banyak kelebihan dan manfaat yang anda akan dapat. Tapi kenapa saya masih buat pilihan untuk tidak menampal stiker pada kenderaan saya? Kalau tengok di sisi, memang tak ada stiker. Di bahagian depan pun saya tak letak stiker. Di bahagian belakang pun sama, memang saya tak letak stiker. So, saya akan berkongsi kepada anda sebab apa yang membuatkan saya tidak beberapa nak pakai sangat stiker ni, walaupun banyak kelebihan dan manfaat yang driver akan dapat. So, bagi mereka yang belum lagi subscribe channel saya ni, korang boleh tekan butang subscribe lah sebagai tanda support lah, okay? Baik, untuk pengetahuan anda, jika anda daftar sebagai driver ni, sebenarnya korang tak diwajibkan pun untuk menampal stiker pada kenderaan anda. Ianya menjadi optional atau pilihan. Ianya terpulang kepada driver itu sendiri sama ada nak tampal stiker ataupun tidak. Dan jika anda memilih untuk menampal stiker, banyak kelebihan dia. Dan pada saya, ianya juga ada satu kelemahan lah. Sebab tu saya tak tampal stiker. Jadi saya akan cerita bahagian kebaikan dulu lah, okey. Antara kebaikan yang korang akan dapat ataupun manfaat yang bakal anda akan dapat kalau korang dapat stiker Maxim pada kenderaan anda. Pertama, korang akan diberi keutamaan untuk mendapatkan order. Sebagai contoh, kalau di sebuah kawasan tu ada 10 driver dan antara 10 driver tu anda seorang sahaja yang menampal stiker. So, apabila ada order incoming ataupun ada order masuk dalam ramai-ramai ni, anda akan dapat order itu terlebih dahulu. Sistem automatik dia akan offer job tu kepada anda terlebih dahulu. Ha, itu kelebihan dia. So, kat sini, korang dah tak perlu nak berebut-rebut dengan driver-driver lain. Selain itu, jika korang tampal stiker, korang juga diberi kelebihan di mana commission fee charge daripada Maxim ni lebih rendah. So, kat sini ianya memberi keuntungan yang lebih lah kepada driver. Dan yang paling menarik sekali, yang paling sangat menarik minat para driver nak tampal stiker ni adalah kerana apabila korang menampal stiker ni, pihak syarikat Maxim dia akan bayar kepada driver setiap bulan, okey, RM200. Dulu 200, sekarang ni tak silap saya dia tambah lagi 50. So, bermakna setiap bulan driver akan dapat dalam lebih kurang 200.5 satu bulan. Banyak tu, siapa nak bagi? Ha, di mana tapi syarat dia, at least para driver ni perlu mendapatkan dalam beberapa jumlah order tertentu. Tak silap saya dalam 200 order. So, 200 jumlah order, okay, bukan RM200. Tak kisahlah sama ada tu job yang mahal ataupun job yang murah-murah, yang RM3, yang RM4 tu, tak ada masalah. Yang penting korang dapat collect order 200 lah, at least paling busuk 200. Korang yang belum pernah buat ni akan tertanya, boleh capai ke 200 order tu? So, 200 order tu bukan setiap hari, okay? 200 order tu untuk satu bulan. So, at least kat sini sekurang-kurangnya korang perlu lengkapkan 7 order untuk satu hari. So, dah dikali dengan 30 hari mungkin dah lebih kot, lebih kurang 200, okay? Okay, anggaran dia lebih kurang macam tu, okay? Kalau saya silap korang perbetulkan. So, saya akan jawab persoalan ni, kenapa saya tak tampal stiker tu, okay? Sebenarnya tak adalah sebab yang teruk sangat. Cumanya bagi saya, saya tak nak terikat dengan mana-mana company lah. Contohnya saya selain buat Maxim ni, saya juga ada buat kerja-kerja gig ekonomi lain. So apabila saya menampal stiker ni, saya rasa kenderaan saya ni dia lebih terikat kepada Maxim saja. Sedangkan kalau kita tahu dekat Malaysia ni banyak je terikat company e-hailing yang lain. Contohnya Asia, InDriver dan banyak lagi lah. Saya tak suka terikat dengan mana-mana company. So saya bebas nak buat Maxim ke, nak buat e-hailing yang lain ke, Grab ke, GrabCar ke, InDriver ke, ianya bergantung. Saya lebih suka cuba banyak apps-apps yang lain, okay, saya nak tengok yang mana lebih serasi dan berbaloi bagi saya.
So saya rasa setakat ini saja perkongsian video ringkas saya. Saya harap sedikit sebanyak video ni membantu anda lah, okay? Kalau korang tak faham ataupun info yang saya sampaikan ni salah, korang boleh perbetulkan, korang boleh komen kat bawah. Dan jika korang belum daftar tu, nak cuba daftar boleh, tak ada masalah. Nak buat part time ke full time ke, korang boleh klik link pendaftaran di bawah. Dan jika korang nak daftar menjadi pengguna Maximo, tak ada masalah, korang boleh register link dekat bawah juga. Saya ada dah letak siap-siap, korang boleh follow instruction itu sahaja. So kita jumpa lagi di video akan datang, kan, insyaAllah. Kan last video lah saya akan buat selepas ni, video terakhir sebelum saya buat video yang pasal lain pula. Apapun yang belum subscribe, korang boleh subscribe sebagai tanda support channel saya. So kita jumpa lagi di video akan datang, kan. Assalamualaikum.